pakai video ni. Mana tahu kamu rewatch kan. Macam tu. So, as I said, should be the same. Head to tail dengan parallelogram should be the same. Okay, interesting. Okay, mari kita sambung our agenda iaitu resolution. Okay, sambung mana? Ini continuation. Continue 1.2 resolution of forces. Nah, resolution ni kita mengasingkan atau betul menceraikan. So, orang sudah nikah and then orang bercerai. That's a bad example, is it? Okay, it's okay. Okay. Kita lihat contoh dalam buku teks. Buku teks saya suka sebab bukan buku teks, sorry. This is just a buku rujukan. So kalau kamu lihat dalam buku teks kamu sebenarnya dia ada contoh menggunakan parallelogram dulu. Tapi kalau parallelogram dulu kamu kena pakai ni kena pakai graph paper sebab parallelogram dulu dia adalah graphical method. Graphical method. Jadi kalau graphical method kamu kena pakai inilah kertas graph. Okay, kertas graph. Jadi kalau kertas graph tu dia lebih tepat, lebih accurate lah. Okay, so nanti kita akan belajar pasal tu kalau ada masa. Okay, resolution of force. Mari kita lihat resolution of force. Okay, contoh sini dia agak menarik. Okay, kita lihat lah. So, contoh kita ada budak ataupun kanak-kanak dekat dalam troli. So, sorry to my bad. So, ni di dalam troli. Okay. Troli itu bergerak lah, of course. Then, ada tali yang menarik. So, ini adalah string yang ditarik oleh seseorang. So, F1. Okay, saya namakan dia F1. Ataupun maybe F saja. F. Okay. Jadi, sekarang kita mau menceraikan ataupun meleraikan. Dalam bahasa Melayu dia meleraikan F. Meleraikan daya F ni. Sebab ingatkan kalau semalam kita belajar bila benda tu ataupun bila force, vector force tu kalau dia selari dengan paksi Y, maksudnya daya pada paksi Y itu all in 100% dekat paksi Y. So tiada paksi X lah, tiada paksi X. Daya pada paksi X tiada. Sebab dia selari dengan paksi Y kan. Tapi kalau dia selari dengan paksi X, semua daya itu all in dekat paksi X. Maksudnya daya pada paksi Y dia kosong lah. Tapi kalau dia macam separuh, macam ni. So half paksi Y, half paksi X. So ada daya, komponen daya pada paksi X, sepanjang paksi X dengan ada daya sepanjang dengan paksi Y. Boleh faham? Boleh, sir. Ya. So dalam kes ni, dia separuh. Paksi X, paksi Y, dia half-half. Okay. Jadi ingat kita punya koordinat sistem kita biasalah macam ni. Macam ni ya. Ni X, ni Y. Ni X, ni Y. Jadi kita mau leraikan ataupun ceraikan dia sepanjang si X. Which means, so ini sepanjang X. So kalau kamu ingat yang kamu sudah belajar vektor sebelum ni, form 4. So dari O ke E, macam mana kamu bergerak dari O ke E? Senang. Kita bergerak ke kanan dahulu, and then ke atas. Kan? Oops, betul tak? Dia terlebih kuat. So, saya buat dari sini dulu. Ke sini. Sebenarnya arah dia ke kanan, ke atas. Okay, bukan sebaliknya. Bukannya ke kiri, bukannya ke bawah ke kiri. Okay, dia mesti ke kanan, ke atas. So arah dia kamu kena ikutlah. Ini pertama, ini kedua. So arah dia macam tu lah. Bukan sebaliknya. Okay, ini kamu sudah belajar lah dekat vektor dulu. Maksudnya ini adalah Fx ataupun F komponen X lah. Komponen X ini komponen Fy. Selalunya orang buat macam ni. Dia lukis Fy ini dekat sini. Same thing. So, kalau kamu lihat raja dekat buku teks ataupun dekat buku rujukan, dia akan buat macam ni lah. Tapi ada buku teks dia buat macam ni. Ada buku rujukan dia buat macam ni. The same thing. Sebab dia selari, vektor selari. Okay, vektor itu selari. Okay, so saya buat macam ni dulu. Okay, Fx, Fy. Okay. Tapi
Tapi ingat, kita boleh define angle. So, angle dia saya declare. Angle dia saya declare sebagai theta. Selalu kita pakai theta lah untuk angle. Sekarang kita pakai cos theta sama dengan SOH atau SOH adjacent bagi hypotenuse. Adjacent dia berapa? Adjacent dia FX 1. FX. Yes. Bagi dengan hypotenuse? F. Yes, F. So, ini kita pindah sebelah. Jadi, Fx sama dengan F cos theta. Oke, sama lah. Kalau salah satu cos, yang lain lagi mesti sin. So, kita sudah tahu yang satu tuh Fy should be F sin theta. Oke. Kamu boleh buatlah sini sin theta sama dengan opposite over hypotenuse sama dengan opposite kita Fy lah per F. Terdapat ini pindah sebelah. Terdapat F sin theta. Alright. Contoh. Boleh faham? Bisa. Oke, sekarang saya buat perubahan. Saya sengaja ubah soalan ini. Sekarang arah force dia saya ubah. Supaya saya mau uji lah. Okay, so this is just example je. Okay, so it's not reflecting the reality in our world. So contoh, saya tarik dia ke bawah, instead of saya tarik dia ke atas. So dia pelik sikit lah situasi dia ni. So, macam ni F lah. Okay. Sekarang kita mau leraikan ataupun kita mau asingkan daya dia. Sekarang macam mana? Sama, the same thing. So kita start dari sini, so O ke E. So macam mana kita mau bergerak dari O ke E? Samalah, bergerak ke kanan. Bawah, ke kanan. Ke bawah, ke kanan. Oke. Bawah. So ke kanan, kita pakai ini, kanan. Oke, baru ke bawah. Oke. Angle dia jangan lupa. So ini kita. So, sekarang kita ada komponen sepanjang X, Fx, sepanjang Y, Fy. Tapi Fy dia ke bawah, which means negatif lah kalau kamu define ke bawah negatif. So Fy itu negatif. Sama lah. So sekarang cos theta sama dengan adjacent kita Fx. F. Oke. So positif Fx selalu ke kanan lah. So, ke kanan positif, ke atas positif juga. Maksudnya ke bawah tuh negatif lah. Ya, positif. So F cos theta sama dengan Fx. Sekarang sin theta sama dengan opposite kita negatif Fy sebab dia ke bawah bagi F. So F sin theta sama dengan negatif Fy. Negatif saya bawa sebelah. Kan Fy sebenarnya negatif F sin theta. Itu kalau saya ubah direction dia kita tarik dia ke bawah. Boleh paham? Boleh. Okay, good. Oke, sebenarnya kan mungkin kamu tertanya-tanya, Fx ni adakah dia sentiasa cos dan adakah Fy ini sentiasa sin? Jawapannya tidak. So, yang menentukan sin cos itu adalah angle dia. Saya akan bagi situasi lain. Contoh, kita ada daya, contoh keberapa ini? 3. Kita ada daya yang macam ni. Oke, ini contoh. Sudut dia dari horizontal. Oke, saya bagi situasi macam ni. Dalam koordinat sistem. Ini positif X ke kanan, positif Y ke atas. Maksudnya ke bawah negatif, ke kiri positif, kiri negatif juga lah. So,
Oke, macam ni. Ini adalah F daya kita. Tapi kali ini saya define angle dia dekat sini sebagai theta. Kalau tadi kan saya define angle dia dekat sini kan, theta. Tapi sekarang ini saya ubah. Sebab saya mau buktikan bahwa dia tidak semestinya cos itu adalah fx, sin itu adalah fy. No, it doesn't necessarily be like that. Oke, kita leraikan daya sepanjang si sepanjang paksi x. Itu ini. Ini adalah fx ke atas fy. Ataupun kita alihkan ni ke sini, the same thing. Should be the same thing, eh? Should be the same thing. Ini adalah fy kita. Fy theta. Okay. So cos theta. Okay, so ini sebenarnya boleh kita pindahkan fx ke sini lah. So kita tahu cos theta adalah adjacent bagi hypotenuse. Adjacent bagi hypotenuse. So adjacent kita berapa? Adjacent kita FY. Fy. Bagi hypotenuse kita f lah. Sebab dia sudut tegak ni bertentangan dengan f. So dia hypotenuse lah. So kita lihat f cosine theta is fy. Maksudnya dia punya pasangan dia adalah f sin theta, which is fx. Negatif fx sebab fx ke kiri ya. So Pada ke kiri. yes, so negatif ni kita pindah ke sini lah, the same thing. Sorry, ini fx. So fx kan ke kiri, so negatif fx. So kalau perhatikan, so tadi yang ini fx kan, dia cos, fy kan, dia sin. Sekarang dia berubah, fy menjadi cos, fx menjadi sin. Maksudnya dia bergantung dengan kedudukan theta tu dekat mana. Ada faham? Faham Ustaz? So, it depends on the theta. So nanti kalau dekat jawab soalan, so kamu tidak boleh assume yang fx tu cos, fy tu sin. No. You need to do. Yes, it depends on the angle. Where is the angle located? Macam tu. Right, jelas lah? Oke, kita ada jawab soalan yang menarik dekat sini. Kita akan jawab soalan berkenaan incline. Incline ni adalah yang semalam tu lah. Yang segitiga tu. Segitiga. Okay, incline. So incline, kita akan lihat macam mana soalan dia. So ini soalan tipikal dekat exam. Saya akan buat besar-besar. Oops. Okay, incline macam ni. So kita akan define theta dekat situ. Okay, selalunya theta dekat sana. Dan kita ada contoh bola. Okay, bola dia akan roll ke bawah. Okay, jadi ingatlah kalau kamu buat free body diagram, kamu mesti define objek tu bergerak ke mana. So objek ni bergerak ke bawah lah. Saya anggap dia ke bawah macam ni. So pergerakan tu kita boleh wakilkan dengan acceleration. Maksudnya dia accelerating ke bawah. A. So dia turun ke bawah kan, maksudnya dia accelerating ke bawah. It moves downward. Okay, kalau kamu tidak define A ni dia bergerak ke mana, ke bawah kah, ke atas kah, atau ke kiri kanan, so orang tidak akan tahu benda tu dia bergerak macam mana. So kan kalau kamu just buat macam ni, so people will never know this ball roll upwards or roll downwards. Maksudnya kan bola ni kan boleh juga naik ke atas kalau kita tolak macam ni. Kalau kita tolak kan dia naik ke atas. Tapi dalam case ni dia turun ke bawah. Okay. So dia turun ke bawah. Roll downward. A. Okay. Jadi kamu boleh define lah coordinate system. So ini saya mau define ni X. So positif X ke bawah maksudnya
acceleration dia A lah. Positif A. Ataupun kalau mau define negative X pun boleh. Oke, terpulang. And then saya mau define paksi Y kita macam ni. Berserenjang dengan permukaan dia ni. Permukaan incline. So ini paksi Y, positif Y. Oke, saya define ni macam tu. Oke, ini kita punya axis. Kita punya aksi. Jadi of course bola ni dia akan experience gravitational force. So gravitational force dia ke bawah. So dia dari pusat bola ni, so pusat dia menuju ke bawah. So ini adalah W lah equals to mg. Boleh buat macam ni? Boleh? Boleh, sir. Okay, so this is the first step. W equals to mg. Okay, of course, kalau kamu lihat, ini luruskan, tapi ini dia tidak selari dengan W ni. So kita mau buat W ni selari dengan ini, kita punya paksi yang kita sudah define ni. Paham? Kita mau buat dia selari. Kalau macam tadi lah, tengok. Ini kan. Ini kan sekarang ini kan tidak selari dengan ni. So kita membuat dia selari. So kita leraikan dia ini selari dengan ini selari dengan ini. So itu tujuannya kita meleraikan. Sebab kita mahu dia sama dengan kita punya paksi. We want to make it similar to our defined axis. Okay, X dengan Y tadi itu. Our incline. So sekarang ni dia masih lurus ke bawah. So kita mau buat dia selari dengan paksi kita ni, XY ni. Okay. So apa kita buat? Kita tarik garis lah. Kita tinggal tarik garis. So ini macam ni. Oops. So ini selari dengan paksi Y. And then yang ini selari dengan paksi X. Betul tak? Selarian dorang. So ini dia mesti selari. Ini anggaplah selari walaupun dia tidak selari. Okay, so ini dia agak lari sikit. Tapi tidak apalah. So this is for the sake of example. Okay, so dia sudah selari dengan kedua paksi kita ini. Macam tu. So yang warna biru ni adalah WY. Sebab kan dia selari dengan paksi Y kan, WY lah. Dan yang ini warna peach ni, ataupun warna merah muda sedikit, WX. Sebab kan dia selari dengan paksi X. Setuju ah? Setuju kah tidak? Setuju? Do you agree with me? Hello, Ryan. Can you hear me? Yes, sir. Okay, setuju ah? Alright, sir. Setuju. Okay. So I always ask your agreement, mana tahu kamu ada rasa lain kan, rasa pelik kan, so I can explain. Okay, sekarang ni kita mahukan angle. Sebab kan kita tiada angle sekarang. Macam mana kita mewakilkan WX ni berapa, WY ni berapa? Sebab kita tidak tahu angle dia berapa, so kita kena cari angle dia berapa. We need to find first. Okay, sekarang ni kita tahu ini mesti 90 degree. So dari raja ni pun kamu sudah tahu itu 90 degree kan? 90 degree. So ini kita tahu ini 180. So kita pakai hasil tambah sudut pedalaman bagi segitiga yaitu 180. So kalau mau cari angle dekat sini, alpha contohnya. So 180 minus 90 minus theta. Which is 90 minus theta lah. So ini ada dekat sini adalah 90 minus theta. Betul lah? 90 minus theta. Betul? Betul, sir. Ini kamu tahu 90 minus theta. Same thing, dekat sini pun mesti 90 degree. Jadi our task is kita mau cari angle dekat sini berapa. Kita nyatakan dia sebagai alpha ataupun mungkin kamu pakai beta. Oke, beta. Sekarang kita coba cari hasil tambah mereka. So kita tahu ini kan garis lurus kan.
So hasil tambah sudut pada garis lurus berapa? Hasil tambah sudut pada garis lurus ini berapa? 180. Yes. So maksudnya kita sudah tahu lah. 90 tolak alfa tolak theta tambah dengan beta tambah dengan 90 should be 180. Should be. So, hasil tambah pada garis lurus kan? Sekarang kita evaluate. 90 tambah 90, 180 minus theta plus beta. 180. So kita mau cari si beta nih. So beta sama dengan 180. Ini pindah. So jadi negatif 180 tambah theta. So ini cancel. Beta sama dengan berapa? Beta sama dengan theta lah kan? Nah, sebab ini sudah cancel. Maksudnya kita sudah tahu dekat sini angle dia sepatutnya sama. Ini theta. Dengan sini. Kita sudah jumpa angle dia. Maksudnya kalau kamu diberi theta sama dengan contoh theta 45. Terus ini mesti 45. So, sama kan angle dorang. Ada sama? Boleh sih. So kita sudah jumpa theta kita. So senang sudahlah. It's very easy now. Sebab kita boleh cari WX dengan WY. Kita buat WX dulu. Ataupun kita buat cos kita dulu. Cos theta ataupun sin theta. Sin theta sama dengan berapa? Based on the diagram. Berapa sin theta? Opposite over hypotenuse. Opposite. Jadi opposite kita WX. WX. Betul. Hypotenuse kita WY. W je. Hypotenuse kita mana? W. Nah, ini WY ini adjacent. Adjacent. So WX adalah W sin theta. So kita sudah tahu ini adalah W sin theta. Dan sekarang WY. WY ini mestilah kalau tadi sin, sekarang cos lah. Nah, tapi saya tunjuk juga lah cos theta sama dengan adjacent WY per hypotenuse W. So WY W cos theta. So ini adalah W cos theta. Kita jumpa sudah. Oke. Maksudnya daya yang membuatkan si bola ini turun ke bawah adalah WX lah. Sebab kan dia selari dengan permukaan kan WX nih. Tengok, dia selari dengan permukaan. So, kalau saya copy ini boleh lah. Saya copy nih. No problem, saya copy. Saya paste pergi sini. Nah, alamak dia tidak selari pula. So, saya my drawing is very bad. So, ini sepatutnya WX juga. WX dengan W sin theta. Nah, jadi komponen daya yang menyebabkan bola ini turun adalah ini. Komponen WX gravity. Yaitu W sin theta. Oke? Boleh paham? Boleh sih. Oke, sekarang kita mau cari pecutan objek ini turun. Jadi kalau mau cari pecutan, saya akan contoh lah, saya define, saya define friction. Friction ini dia mesti melawan arah. Melawan arah apa kalau friction? Melawan arah. Geseran dia mesti melawan arah. Melawan arah gerakan. Gerakan kita ke bawah. Nah, kamu kenapa mah? Gerakan kita ke bawah. Jadi friction tuh mesti melawan arah gerakannya itu ke atas. So ini F kecil. F kecil ini friction. Friction. Ataupun geseran. Dia mesti melawan arah. Dia tidak boleh sama arah dengan E ataupun gerakan. So E ini gerakan lah. Acceleration. Dia mewakili gerakan. Motion. So A ini acceleration lah. Acceleration. Okay, acceleration ataupun motion dia ke bawah.
Oke, kita sudah ada FF, friction. Sekarang saya bagi situasi, saya bagi nilai. Saya bagi nilai. Oke, misalnya kita ada I give value. So saya bagi nilai mass of the ball. Mass ball. Oke. Kita bagi 2 kilogram. Oke. FF. Contohnya FF 2 Newton lah. Ataupun 3 Newton. 4 Newton lah. 4 Newton. So use G sama dengan 10 M per S square. So sebenarnya time zaman saya dulu belajar SPM nih. So G dia always 10 lah. Tapi untuk silibus kamu ke SSN pakai 9.81 kan? 9.81 meter per second square. Betul tak? 9.1. Tapi tidak apa untuk mempermudahkan calculation because I don't have calculator right now. Jadi kita pakai 10 saja. Tapi selalunya dalam KSSM punya exam, I guess it's 9.81. Oke, tapi apa kita pakai 10, the same thing. Asalkan kamu paham konsepnya saja. Oke, sekarang kita mau cari E dia. Macam mana kita mau cari E dia? Berapa pecutan dia ke bawah? Jadi kalau mau cari pecutan, kita kena pakai hukum Newton kedua. Ingat apa hukum Newton kedua? MA lah. F sama MA. Yes, sigma F sama dengan MA, betul. Oke, ini hukum Newton kedua. So kita buat dia sepanjang X. Kenapa sepanjang X? Sebab kan kita mau cari arah dia ke bawah kan ini sepanjang paksi X nih. Positif X ke bawah. Jadi dia sebenarnya sigma Fx lah. Fx sama dengan MAX. MAX maksudnya pecutan dia sepanjang X. So ini sepatutnya saya boleh tambah sini X lah. So dia sepanjang X. Sepanjang X lah. Jadi kalau saya tanya kamu, soalan random, AY dia berapa sepanjang Y? Kamu rasa berapa sepanjang Y dia berapa acceleration dia? FY. Simak FY dia berapa? FY dia FY dia berapa? So adakah dia terbang? Adakah dia melayang sekarang? Tak. So sepatutnya F dia cancel out lah. Dia balance. Maksudnya A dia berapa? So adakah dia memecut ke atas ataupun memecut ke sepanjang paksi Y ataupun sepanjang paksi X? Adakah dia adakah dia memecut sepanjang paksi Y? Sepanjang paksi Y kan? Betul. Adakah dia memecut sepanjang paksi Y? Tidak kan? Yes. Tidak. Tidak. Dia hanya memecut ke bawah. Dia memecut ke bawah. Sepanjang, Ke atas. dia memecut sepanjang ini aja. So yang ini dia tidak memecut sepanjang ini. Kan kalau dia memecut sepanjang Y, mestilah dia akan terbang kan? Terbang. Dia akan. Betul? Is that logical to you? Yes. Itulah. Jadi kalau dia tidak maksudnya kalau dia tidak memecut ke atas ataupun tidak memecut ke sepanjang paksi Y, maksudnya AY dia kosong. Tidak ada pecutan sepanjang paksi Y. Paksi Y kita ini paksi Y kita. Paksi Y kita. Sekarang kita define the new paksi Y. Sebelum ini kan kita buat paksi Y begini kan. Paksi Y begini. Terus paksi Y gini. Paksi X gini. Sekarang kita ubah. Paksi Y begini. Paksi X ini. So, boleh ya kita buat macam itu. Asalkan kita define kita punya coordinate system. We need to declare our coordinate system first. Okay. Di AY kita kosong, tapi AX kita tidak kosong. So that's why we need to find. Oke, apa daya yang bertindak sepanjang Fx? Sepanjang paksi X. Apa daya kita yang kita lihat? Coba kamu perhatikan. Ada berapa jenis daya yang bertindak sepanjang paksi X? Ada. Oke, sebutkan satu dulu. First, kita ada. Coba lihat sepanjang paksi X. So you need to analyze, you need to see sepanjang paksi Y. Ada berapa daya? Sepanjang paksi X. Ada berapa daya?
3. Dua. 3, oke. Oke, coba 3. sebutkan. 1. Yang WX sama dengan W sin theta. Oke, itu 1. Yang kedua? Lepas tu yang AX, acceleration. Yang ketiga? Lepas tu dengan FF, friction. Friction, betul. Tapi yang kedua tu agak silap sedikit. Sebab AX ni pecutan. Pecutan bukan daya. Pecutan is not the same as daya. Saya tulis sini ya. Acceleration is not force, is not force. Tapi mungkin kamu lihat vektor ini kan, arah anak panah ini mungkin kamu ingat dia force kan? Tidak. Bukan. Bukan. Walaupun dia anak panah, tapi dia punya kuantiti fisik dia berbeza. Kalau acceleration kan ms minus itu kan. Kalau daya kan Newton. So dia orang berbeza dari segi kuantiti ataupun dari segi unit SI. So mereka different lah. Tapi mereka dua-dua vektor lah sebab dia orang ada arah kan. That's why dia ada arrow juga. Maksudnya force ni tidak semestinya dia force, dia hanya ada vektor. Tidak, acceleration pun dia ada vektor dia sendiri. Dia ada vektor dia sendiri ya. Itu yang inilah vektor dia ini. Boleh faham? Acceleration is not force. So kita hanya ada dua lah. Kita hanya ada dua daya, yaitu Wx dengan F friction kita. Oke, kita hanya ada satu sini ya. Kita hanya ada Wx dengan Ff. Tapi ingat Wx kita mengikuti arah positif X, yaitu positif ke bawah, positif X lah. So dia kena positif sini. So Ff ni dia melawan arah bertentangan, jadi dia mesti negatif. Oke, so kita hanya ada dua daya. So kita buat hukum Newton kedua. So positif Wx tambah dengan negatif Ff sama dengan MAX. Ini boleh faham? Boleh saya. Boleh faham? Oke. So Wx kita ganti. Wx siapa? Wx adalah W sin theta. W sin theta. W sin theta. Tapi W kita tahulah W adalah ni mg. So kita terus ganti mg. W sin theta. Nantilah saya ganti, saya tulis begini dulu, W sin theta tolak dengan Ff sama dengan Ma. So W adalah mg sin theta tolak Ff sama dengan Ma. Sekejap. Okay, maybe saya kena define angle dia. Angle dia adalah 45 darjah. 45 darjah. So mg, so m kita berapa? M kita dalam case ini adalah berapa kilo? 2 kan? So 2 m, g kita 10 dari yang ini. Tolak dengan Ff. Ff kita berapa Newton? Daripada ni? Berapa Newton Ff kita? 4. 4, good. Sama dengan M kita 2 kilo. Yang kita mau cari adalah AX. Dapat. Kita boleh dapat lah. Kita boleh dapat sebab kita tinggal satu variable. Kita pindah-pindah dulu nih. So 2 darab 10, 20 tolak 4 bagi 2. Oke, so saya pindah terus lah. AX. So AX 20 tolak 4, 6. 16 bagi 2. 8. Positif lah sebab ini overall positif. Maksudnya dia ke arah along positif x-axis. Positif x-axis. Maksudnya dia ke arah inilah sepanjang ini. Sebab dia positif kan. So kita dapat 8 m per s square. Oke, boleh paham? Boleh. Oops, sorry, I'm doing mistake. Sorry. Saya lupa sin theta. Sin theta ada sin theta. Sin theta. So theta kita 45 degree tolak dengan FF kita berapa tadi FF? 4.
sama dengan M kita 2 kilo dx. Ini salah. Saya padam dulu ini semua. Oke. So, 2 darab 20, 2 darab 22 darab 10, 20 sin 45. Sin 45 berapa? 1/2 square root 2. Betul. 84 kali 2x. Ini tekan kalkulator x. Tidak ada pula kalkulator sekarang. So I'm using my phone calculator. Okay. Sin 45 tolak 4 bagi 2. So you got what? Ax kita 5.07. Betul. 5/7. So ini adalah ke arah paksi x-axis. Dia punya direction lah. Ini positif lah. Oke. Macam tu. Macam mana? Senang kan susah? Macam buat macam ni. Ini Medium lah. media. So ini free body diagram. Ini dikenali sebagai free body diagram untuk incline object yang menuruni. Yes. Dalam exam SPM apa semua tu, free body ni banyak masuk ke sih? Like, Yeah. mostly masuk. Yes. Setiap soalan depan-depan dia akan masuk free body diagram lah. Terutama yang soalan ni lah objektif time masa saya dulu lah. Masa saya dulu dia akan keluar free body diagram. Kita mau resolve. Dekat paper tu pun ada yang subjektif tu. Kita mau resolve the force. So dia memang akan sentiasa keluar. Sebab kan dalam chapter form 4 kan ada force and motion 1 kan. Force and motion 1, force and motion 2 dekat form 5. So dia mesti akan keluar force and motion setiap tahun. So that's my assumption lah. So kamu kena mahir lah. Sebab ini chapter paling hadapan, paling depan, paling awal untuk fizik. Okay? Boleh faham? Okay. So itu untuk sepanjang fx, sepanjang paksi x. Sekarang kita lihat sepanjang paksi y. Sepanjang paksi y, so kita boleh buat hukum Newton kedua juga untuk paksi y. So yaitu sigma fy sama dengan ma. So you always start with this ay. Ay kita berapa tadi? Do you remember ay kita berapa? Berapa nilai ay acceleration sepanjang paksi y? Berapa? Apa sih? Ya. Acceleration sepanjang paksi y. Pecutan sepanjang paksi y. Adakah dia mempunyai pecutan? Tadi. Tak ada. Dia tidak bergerak sepanjang paksi y. Dia bergerak sepanjang paksi x saja. So ay dia kosong. So ay kosong. So semua ni kosong lah. Sigma y dia kosong. Fy dia kosong. Okey, kita lihat ada berapa daya yang bertindak sepanjang paksi y. Okey, sekarang ni saya lupa tambah daya normal. Saya lupa tambah daya normal lah. Daya normal kita ada daya normal juga dari action force. So daya normal saya buat dalam warna biru, warna hijau muda. Warna hijau muda lah. So saya buat daya normal dia dekat sini lah. Tidak ada ruang pula sudah ni. So daya normal dekat sini. Dia mesti 90 degree. 90 degree ni 90 degree. Ini daya normal N. Okey, ada berapa daya yang bertindak sepanjang paksi Y? Sepanjang paksi Y ada berapa daya? Ada 1, 2 je. 2, yes. Betul. Iaitu normal dengan daya W cos theta. Yes, W cos theta. Betul. So kita ada normal dengan W cos theta ataupun WY lah singkat. Supaya dia pendek sikit WY. So tapi kita kena ingat yang WY ni dia negatif sebab dia arah ke bawah. Arah dia ni dia punya vector head lah. Vector head dia
melawan arah ni. So dia negatif. So ini negatif, ini positif lah maksudnya. So kita buat hukum Newton hukum Newton kedua, yaitu sigma F sama dengan MAY. So AY dia kosong. So kita tahu sigma F Y sama dengan kosong lah. Oke, sigma F kita kena tambah semua daya sepanjang paksi Y, yaitu daya normal N tambah dengan negatif WY sama dengan kosong. Oke, normal kita tidak tahu, tolak dengan WY. WY adalah siapa? W cosinus theta. Cosine theta. Theta kita tahu kan? Theta kita tahu, W pun kita tahu. W kita ganti dengan mg. Cosine theta. So, daya normal ni kita menjadikan dia subjek, mg cosine theta kita pindah ke kanan. Macam tu. Oke, boleh faham? Baik, sir. Oke, good. Sekarang kita mau cari normal force. So, M kita sudah tahu, M kita 2 kg, M ball 2 kg. G kita 10, kita set tadi cos theta. Cos theta adalah 45 lah. So, normal sama dengan 2 darab 10, 20 darab dengan cosinus theta. Cosinus 45. So, yaitu 20 darab dengan 1/2 Z2. So kan, punca 2 kan? Cosinus punca 2. So it should be 10 Z2. So 10 Z2 betul tak? 10 Z2. Which is 14.4. Okay. Betul? Newton lah. So tadi. Okay? Betul tak? Alright, sir. 14.14. 14.14 Newton. Maksudnya daya normal ni adalah 14.14 Newton. Nilai acceleration motion dia ni adalah 5 point berapa tadi? 5.07. 5.07 ke 1. Kita sudah dapat dua variable yang kita tidak pada awalnya kita tidak tahu, sekarang kita sudah tahu menggunakan hukum Newton kedua. So that's why hukum Newton kedua is very powerful lah untuk menentukan pecutan dengan daya normal. Macam tu. Okay? Okay. So adakah expression saya clear untuk inclined force ni atau kamu masih keliru? Boleh? Untuk free body diagram ni macam orang kata confuse sikit lah, tapi kalau buat latihan boleh kot. Boleh. Okay, tak apa, kita ada latihan sekarang ni. Okay, mari kita buatlah latihan. Kita lihat. Kita nak masuk subtopik lain ke sih? Memang nak fokus yang boleh kalau nak masuk. Tapi kamu kena faham lah dulu ni. Okay, so nak masuk subtopik baru. Boleh tak sih? Nanti latihan ni nanti boleh tolong forward tak? Boleh. Latihan yang ni. Nanti kamu saya forward lah. Tapi kalau kamu ada soalan mau tanya dekat WhatsApp, you can ask me. So I can guide. So sekarang forces inequilibrium. So kita ada setengah jam lagi. Okay. So hari ini sampai 1 jam setengah kan? Okay. Forces in equilibrium. Equilibrium. So equilibrium ni kita ada dua kan. Hari itu saya ada, semalam saya explain bahwa equilibrium ni dia boleh jadi static equilibrium. Static dengan dynamic. Yes, betul. Ya. V dia kosong. A dia of course kosong. Okay. So asal equilibrium A dia kosong. Tapi kita ada dynamic equilibrium. Okay, dynamic equilibrium. So A dia tidak kosong, maksudnya A dia constant lah. Sorry, V dia constant, V dia tidak kosong. Tapi A dia confirm kosong. Maksudnya untuk equilibrium ni kamu kena tahu bahawa A dia A always 0.
Tapi V dia itu tidak semestinya zero. V dia boleh jadi constant kalau dia dynamic, ataupun V dia boleh jadi kosong kalau dia static, equilibrium. Oke, tadi saya ada sentuhkan pasal triangular force, triangle force, Jadi bila kita ada 3 daya dalam equilibrium, kita boleh nyatakan ini sebab kita boleh lukis kita punya diagram menggunakan triangular force, triangular force, Contohnya, kita masuk ke triangular force dulu. Triangular force, maksudnya jika if we have three forces acting are producing equilibrium. So ini hanya berlaku ataupun hanya kita boleh pakai bila forces tu in equilibrium sahaja. Kalau not in equilibrium, you cannot do like this. Tentunya kita ada, saya bagi situasi. Contohnya example, draw the force diagram, triangular force. Triangle of force lah nama dia dekat buku ni, triangle of force, tapi selalu saya sebut dia triangular force. It's okay, the same thing. Draw the force diagram for those forces in equilibrium. So ini saya bagi contoh dulu. Jadi ada 3 force. Pertama yang ini. So, mungkin saya buat koordinat sistem dulu. Ini adalah Y, ini adalah X. So ini theta, sini theta. So, maksudnya dia sama angle. T1 ataupun F1, F2, ini macam tadi kan F3. Tapi sekarang saya bagi situasi forces in equilibrium. Tadi saya tidak bagi situasi macam ni. So it's different lah macam yang awal tadi. Sekarang saya bagi situasi atau saya bagi keyword in equilibrium. So ini penting. Ini penting. Ayat equilibrium itu penting. Kalau tiada equilibrium, so you cannot form like this lah. You cannot form the triangular force diagram. Saya panggil dia triangular force diagram. Sekarang sebab F1, F2, F3 ini in equilibrium, so kita boleh nyatakannya dalam bentuk triangular force. So F1, so kamu boleh draw mana-mana dulu. So mungkin saya mau draw F1 dulu. So dia mesti selari ya. Kita tarik garis yang selari. So ini F1 lah nih. Dia mesti selari dengan nih. Selari dengan tuh. Lepas itu kita buat, maybe kita buat F2 ataupun F3 dulu. Mana-mana F3 macam ni. So F3 dia panjang sedikit lah. F3. Lepas itu kita buat F2. F2 dia mesti menghala ke sini. So dia mesti selari lah dengan ni. Rekod pula. F2. Tengok dia selari ya dengan ni. Itu saya bagi contoh lah. Can you see that? Boleh. Kalau kita mau define angle dia, maksudnya angle-nya dekat sini lah. Angle dia ni. So ini theta. Theta kita. Ini theta. Theta kan nih sepanjang dengan
horizontal. Okay, boleh nampak tak theta dia dekat sana? Boleh sir. Okay, good. And then apa lagi? Okay, sini pun theta juga. Sini pun theta juga. So sini 90 degree. Okay. So sini kita tahu sini should be menggunakan hukum sudut pedalaman. So kita tahu sana supposedly theta should be theta tu. Macam mana saya tahu theta? Sebab ialah sudut pada Z. Bentuk Z ni kan? Z. Ni. Ni. So, kalau sini theta, sini of course theta. Kan? Alright sir. Yes. Ini admaths lah. Saya rasa ni maths biasa. Okay, maths biasa. Mac. Maths kan? Okay. So dia bukan admaths. So ini kita tahu ni 2 theta lah ni. Kita sudah define angle dia. Good. Okay, so it's very interesting. So kita boleh cari theta. Kita boleh cari theta. Sebab boleh. Boleh kita cari theta. Buat theta. Okay, saya rasa kita try cari theta. So it's very interesting. So ini dekat sini should be 90 minus theta lah. Sebab kan 180 tolak ni dapat 90 minus theta. So dekat sini pun sama. 90 minus theta. So dia punya kaki dia tu sama lah, sama kaki. Segitiga sama kaki. So maksudnya ini dengan ini sama panjang. Which means magnitude F1 sama dengan magnitude F2. Jadi kita try cari theta boleh ke tidak? Saya pun tidak tahu boleh ke tidak. Okay, kita pakai interior angle segitiga which is 180. So kita tambahlah, kita ada 2 theta tambah dengan 90 minus theta. Yang ini tambah dengan 90 minus theta sama dengan 180. So, kita try cari theta, boleh tak? Oh, I don't think we can. We cannot find. Okay, we cannot find. Sorry. Okay, we cannot find theta using this diagram only. Tapi you need to know the configuration is like this. Ini. Okay? Alright. Macam tu. Alright, so apa lagi ya? So equilibrium, tapi dalam textbook kamu equilibrium maksudnya adalah at rest lah. At rest. At rest, ya. At rest maksudnya dia tidak bergerak. Okay, contohnya, kita tengok contoh. Example. Okay, let me see your textbook first to verify. Okay, dalam textbook kamu kita lihat contoh dekat textbook pula. Dia sebenarnya tidak semestinya at rest pun sebenarnya. Cuma dalam buku ni dia emphasize on at rest. Sebab kan equilibrium there is no net force. Maksudnya sigma F dia kosong lah. Okay. So it's not necessarily at rest. Asalkan dia equilibrium. You can do this. Okay, asalkan dia equilibrium. You can do this. I mean, you can do this vector diagram. Okay. Oke, kita lihat contoh dekat textbook kamu. Resolution of force sudah siap. Kita lihat forces in equilibrium. An object is said to be in equilibrium of forces when the force acting produce a zero resultant force. Okay, betul. Okay, ada contoh yang bagus dekat kamu punya textbook ni at page 18.
Ini dia ada example yang bagus lah. Kita lihat example dekat textbook page 18. Example page 18. Textbook. Textbook. Okay. So, contoh dia adalah ini wall. Okay. Dan kita ada benda yang berbentuk segitiga warna hijau. So, I will use warna hijau. Ini. Okay. Dia digantung pada dua sisi wall. So, ini ada tali menyokong dia sepanjang paksi X. Ini sepanjang paksi X. Lalu dia namakan, saya namakan dia T. Baliknya dia gantung dia punya benda ni. Sebelumnya orang gantung ke atas dan dia ni ke tepi. So, ini T ya. Ingatlah tension Kamu kena tahu arah tension ni dia mesti ke arah permukaan yang menyokongnya. Itu permukaan ni lah. Wall, tembok tu ataupun dinding tu. Ataupun wall tu. Okay, so tension dia mesti arah ni. So ini saya bagi nama T1, ni saya bagi nama T2. So ingatlah dia always menarik. Wall tu dia always menarik. Itu tension. Okay, dia tidak boleh sebaliknya. It cannot be like this. Cannot be like that. So maksudnya kalau begitu tuh maksudnya wall tuh menolak lah. It's weird. Sepatutnya wall tuh menarik. So dia tarik objek itu supaya dia tidak ditahan lah, maksudnya ditahan. Boleh faham? Saya punya analogi. Boleh sir. Good. Okay, dia always tension tuh dia mesti arah dia ke arah dinding yang menarik dia. Dia mesti tarik lah. Kalau dia tolak nanti objek tuh makin longgar, makin apa? Rope tuh makin, dia bukan makin ketat, dia makin longgar pula kalau dia tolak. So dia mesti tarik. So it's, you need to pull it. I mean the wall need to pull it. Oke, apa lagi yang saya kurang dekat sini? Apa free body diagram sini? Apa yang kurang? Ada satu daya yang saya miss, yang saya lupa lukis. Normal bukan. Normal. Oke. Normal force. Why normal force? Normal force ini mesti ada benda yang menahan dia dari atas. Mesti ada benda yang menahan dia ke bawah. Contoh kan kalau saya letak, ini tanah lah, ini tanah. And then ada kaki, ataupun ada bukan kaki lah, ataupun ada benda. Contoh kaki lah kalau mau. This is the feet. Contoh ni feet lah, our feet. Our feet. W equal to mg kan? Yes, betul. So ada W kan? Ini ada W. Tapi pada masa sama ada normal kan? So normal tu siapa yang kenakan? Kaki yang kenakan ataupun lantai yang kenakan? Siapa yang kenakan normal tu? Force dia. Beban dia, weight dia. Yang kenakan normal ada lantai lah. Lantai tu. Bukan kaki kita. Kaki kita mengenakan Okay, W. To W. Okay. So yang ini mesti W lah. So ada tak N dia ke atas? Ada N tak? Ada. Siapa yang tahan dia dari bawah? Kalau case kaki tadi ada mana ada lantai sekarang? So dia macam dekat udara. Okay. Kan tidak lantai kan? Tak ada. Ada, dia tergantung. Jadi kalau tiada benda yang menyokong dia dari bawah macam case kaki ni. This is feet lah example. Feet. Leg. So kalau leg, kalau kita berdiri ada daya gravity, weight, dan ada daya normal ke atas. So normal ni yang dibekalkan by floor. Bukan by leg tapi weight ni by normal by floor. Okay, weight tu kaki. So, okay, faham. By floor to leg. Ingat, to. To leg. Okay. Kalau ni by leg to floor. Kalau dia tolak si lantai. So you need to understand that concept. By leg to floor, by floor to leg. Itu normal dengan itu W. Tapi sekarang ni
ini adalah by this object lah, by object. Tapi dia tidak tu. Dia tidak pasangan dia. Sebab kan dia hanya Dia tak ada ke bawah. end dia. Dia ada end dia. So by object saja. Tapi objek tu dia akan accelerate ke arah pusat bumi lah. So by object. Sebab tidak ada benda yang menahan dia dekat sini. Kalau ada contohnya, ada sesiapa yang memegang. Memegang ni, so of course ada dynamo. Tapi sekarang ni dia tergantung. Tu ada end. Ni tak ada. Tergantung. Jadi kalau sebagai situasi, the object is hanging at rest. At rest maksudnya static equilibrium lah ni. Static equilibrium. So this one is static. Sebenarnya tidak dalam buku teks kamu. Sebenarnya ni kamu belajar static equilibrium dan dynamic equilibrium dekat asasi, tapi tidak apa. Saya just introduce kepada kamu static dengan dynamic, sebab nanti kamu asasi ataupun matrix ataupun pre-college kamu akan jumpa ni static equilibrium. So saya bagi tahu awal-awal lah supaya kamu sudah tahu nanti bila when you comes to pre-uni. Okay, so static equilibrium, so saya singkatkan equilibrium EQ. Okay, so static asal dia equilibrium, A dia kosong. Jadi kalau ada A dia kosong, kita boleh draw forces diagram ataupun triangular force diagram. Triangular. Saya suka sebut dia triangular force diagram. Okay, triangular force diagram sebab dia at rest. Jadi kalau at rest boleh. Tapi kalau dia sebut sana accelerating, kalau benda accelerating, you cannot do like this. You cannot do this. You cannot strictly cannot do this. Contoh. Okay, so saya tulis sini nota lah. If the object, contohlah situasi dia adalah accelerating. Maksudnya kalau accelerating, not in equilibrium lah, not in EQ, equilibrium. Maksudnya A dia tidak kosong. You cannot draw triangular force. Like that. Ya, ini nota untuk kamu. You cannot. Oh, if the object accelerating, dia bukan ni, okay. Dia bukan equilibrium. Tapi dalam case ni dia equilibrium lah. Sebab object is Sebab hanging. Dia tak accelerate. Dia at rest kan? Yes, dia tak accelerate, betul. So, A dia kosong ataupun static equilibrium. So kita boleh draw forces in triangle. Ataupun triangular force diagram saya sebut. Sekarang ni kamu boleh pilih lah, kamu melukis W dulu, T1 dulu, T2 dulu, bebas. Asalkan vektor tu dia mesti selari. Oke, vektor tu mesti selari dengan yang T1, T2, dengan W itu. So saya membuat W duluan. Atau membuat T duluan, bebas. Tapi saya membuat W duluan lah. So no reason lah. Saya just pilih W suka-suka aja. So I have no reason to choose which one which. Just ini W, sama dia mesti selari. Kalau kamu lukis, dia mesti selari dengan ni. So saya tarik garis ni, mesti selari lah. Just saya copy paste aja. W. Oke, apa lagi? W, terus kita ada, saya mau buat T2 lah. Saya pilih T2. T2, saya copy lah supaya senang sikit kan. So, kamu mesti letak dekatnya, head dia, bukan dekat sini. So, head to tail rule, sama, head to tail rule. So, dekat sini. Oke. Head to tail rule. So, ini T2 lah kan. T2. Ini T2. Dan T1. Macam mana buat T1? T1 senang lah. So, saya copy ni. Dan paste T1. So, kena ingat lah head to tail rule. So, ini T1. Saya buat dia punya tail dekat head dekat sini T1. So, ingat head to tail. Head to tail. Okay, head to tail. So, ini kena letak dekat sini lah. Dekat sini.
data lebih kan. Kalau data lebih kamu just padam lah. So it shouldn't be have any. Okay, dia mesti contoh P1. So this is our forces in equilibrium. Boleh? Boleh. Ya, macam tu. Itu cara kita lukis forces in equilibrium. Ataupun vector triangular force diagram. Right, so kamu ada soalan untuk example ni? Tak ada lagi. Boleh. Masih senang lah. Okay, so masih boleh faham lah. So, macam mana? Kamu boleh faham yang ini juga incline ni, yang ini resolution of force. Yang ini boleh faham tapi macam like confused sikit lah sebab dia banyak sangat nak ni. Tapi boleh kot. Sebab Ya. dekat sekolah saya ambil aliran mechanical. Mechanical pun ada kira-kira ala-ala macam ni. Oh, ada juga. Dia ala-ala macam ni. Yang WG course ni ada lah. Boleh. Boleh kot. Okay. Good lah. So equilibrium pun boleh lah. So ada apa-apa kamu confused tentang equilibrium ni? So equilibrium ni sigma F dia kosong lah. And then kita ada one last, maybe kita akan bincang esok. Esok kita ada kelas. Esok ada sir. Esok ada, okay good. So esok kita cover the last subtopic and then kita buat latihan. So esok kita ada elasticity. Pasal elasticity, kekenyalan. Kekenyalan. So okay, kita ada 3 minit lagi. Okay, so ada apa-apa mau tanya sebelum kita end 3 minit ni? Sir, masa Sir SPM dulu, macam mana Sir macam nak cover balik topik-topik Form 4 while studying untuk Form 5 punya topik? Mau cover topik yang Form 4 macam tu? Macam like kita dah miss person. Faham. So untuk Form 4 kita buat latihan saja. Kita refresh kita buat latihan and then kita buat our own cheat sheet. Maksudnya kita punya inilah, kita senaraikan semua formula tu and then kita try fahamkan and kita hafal. So kita buat itulah cheat sheet tu, kita senaraikan formula. Contoh macam Form 4 kan, kita belajar pasal heat yang saya ingat energy sama dengan MC theta ataupun heat energy sama dengan MC theta kan. So senaraikan MC theta. So apa maksud M? M tu mass of the water, so, ataupun fluid ataupun liquid lah. M mass of the object, M. C adalah heat capacity, specific heat capacity. Theta adalah change in temperature. So kamu kena tahu formula tu dia memberikan apa, maksud dia apa, maksudnya kita mau cari apa contohnya. So kamu kena tahu tu. So kamu senaraikan formula, and then kamu kena tahu description formula itu untuk apa. Maksudnya kamu kena tahu konsep dia lah. And then next is kamu kena tahu definition. Contoh suatu konsep. Contoh soalan selalu tanya definisi kan. So dia tanya what is the definition of centripetal force? Sudah belajar centripetal force? Belum? Centripetal force? Belum lagi. Dah. Udah dia tanya what is centripetal force? What is gravitational force? Ryan kena tahu benda tu. So itu tips lah. Definition, formula, cheat sheet tu. Kamu buat formula tu and then kamu kena fahamkan diri kamu sendiri tentang formula tu. Tapi kalau kamu sebenarnya saya dulu ada satu buku kecil tu. Buku kecil tu dia explain secara ringkas, briefly tentang suatu konsep. So nantilah saya tunjukkan kamu buku. So it's just a small mini book. So I call it mini book. So it's explain physics concept briefly. Boleh faham? Boleh sir. So I think that's all lah. So you have any question lagi before we end? So tak ada lagi. Okay. So itu je lah untuk kelas kita hari ini. Thank you so much Ryan. Bye bye. Good luck. Sir, thank you. Okay, welcome. Alright, thank you sir.